Hai semua, assalamualaikum. Hari ini akak nak masak nasi biryani dan ayam biryani. Sempena kita nak menyambut Hari Raya Aidilfitri yang akan datang. Yang pertama sekali, ayam tu dalam 1.5 ekor, kita nak goreng dia dahulu. Okey, kita masukkan kunyit, kemudian garam. Kita kacau sebati ya. Ayam ni nanti kita nak goreng dia separuh masak sahaja. Jadi yang pertama sekali kita tak payah tengok bahan-bahan yang lain untuk buat ayam biryani. Mula-mula sekali kita goreng dia dahulu. Kita buat yang ni dulu. Minyak kita panas. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, bila kita tengok ayam kita ni kita macam ni je. Nak masak dia sikit-sikit je. Jadi macam ni dia dah perang-perang sikit, kita boleh angkat. Okay, yang pertama sekali ayam masak biryani ni kita nak potong bawang besar. Akak menggunakan bawang Holland dalam 1 biji. Kita yang halus bawang Holland ni. Ini bahan-bahan untuk tumis. Kemudian kita menggunakan bawang kecil. Bawang kecil ni kita mayam juga. Kemudian kita nak buat bawang goreng. Jadi kita mayam halus juga. Bawang goreng hari ni kita buat sendiri ya. Lagi sedap. Kemudian bawang putih dan halia ni kita nak kisar dia dahulu. Okey. Jadi kita tak perlu untuk potong dia halus-halus sebab kita nak kisar. Okey. Bawang putih, kemudian halia. Halia ni pun kita potong kasar juga. Kita buat banyak supaya senang untuk kita masak nasi pun nanti kita menggunakan bawang putih dan halia. Okey, selain daripada itu kita juga nak kisar cili hijau. Bila kita nak kisar macam biasa kita potong kasar-kasar dalam 5 biji ya. Selain daripada itu kita juga nak kisar tomato. Masakan ayam biryani ni mudah sangat. Cuma mungkin bahan-bahan dia banyak. Jadi macam kita rasa macam sukar untuk kita buat. Tapi bila kita dah cuba buat, bahan-bahan ni semua dikisar sahaja. Okey, pertama sekali kita nak buat bawang goreng. Bismillahirrahmanirrahim. Pastikan minyak kita panas. Ini minyak yang kita goreng ayam tadi. Kita gunakan minyak yang tu. Okey, nampak dah cantik. Boleh angkat ya. Kemudian kita goreng gajus. Dia tak perlu untuk goreng lama sebab gajus ni kalau kekacang jenis-jenis kekacang ni kita goreng dia seketika sahaja. Okey, boleh angkat dah. Bila kita menggunakan minyak yang sama tu,
dia macam berbuih sikit. Kemudian kita goreng juga kismis. Pun sama, kita goreng seketika sahaja. Kalau lama-lama, kita takut nanti kismis ni akan rasa pahit. Okey, tengok macam-macam ni, kira-kira dah cantik dah. Kali kita masukkan 4 sekawan. Kemudian, bawang yang kita mayang tadi. Bawang ni terpulang kalau kita nak buat banyak pun boleh. Nak buat sikit pun boleh. Kacang. Tapi kalau bila kita bubuh banyak ni, rasa masakan kita tu memang lagi sedap. Jadi akak memang suka bubuh banyak. Masukkan 2 helai daun pandan yang disimpul. Bila kita masuk daun pandan tu, rasa aroma dia, bau dia makinlah menyengat, sedap. Akak menggunakan rempah Berani Faiza. Rempah ni kita nak bancuh dia dahulu. Kemudian kita masukkan dalam 2 sudu halia. 2 sudu bawang putih. Kemudian masukkan sedikit sahaja tomato. Kita taruh untuk kita nak masukkan set lagi. Bila kita dah masuk ayam, kita nak masukkan dia lagi. Ini kita tumis dia dahulu. Okey, kita bagi dia masa sedikit. Okey, bila bahan tumisan kita itu betul-betul bau wangi, dah naik minyak macam ni, kita masukkan rempah biryani. Rempah biryani ni kita nak masak dia sehingga pecah minyak saja. Okey, bila kita tengok rempah biryani itu dah pecah minyak, kita masukkan cili pisang hijau. Masukkan ke semua sekali. Kemudian kita masukkan sedikit lagi tomato yang kita pisah tadi. Kacau. Memang kita kena sabar nak bagi rasa sedap, sempurna. Kita kena masak sampai dia betul-betul pecah minyak. Jadi kita tunggu lagi seketika. Nah, okey. Kita tengok. Dia betul-betul dah pecah minyak. Bila kita bubuh bahan-bahan yang kali kedua tu, tetap kita masak dia lama sampai pecah minyak. Kemudian mari kita masukkan ayam. Masukkan ayam perlahan-lahan. Oh. Ayam. Kacang. Masukkan sedikit air. Kemudian kita masukkan bahan-bahan yang kita goreng tadi. Bagus. Semua sekali. Kismis. Bawang goreng kita tadi. Kita masukkan. Daun salam. Jangan lupa kita belum lagi masukkan garam ya. Bawangnya. Bila kita dah masukkan daun salam, kismis, memang dia rasa bau dia semakin wangi. Okey, kemudian kita masukkan dalam 2 sudu besar tomato puri. Kemudian kita masukkan yogurt. Biar masakan kita ni ada rasa masam-masam sedikit. Dalam 2 sudu.
setengah. Kemudian kita masukkan susu cair. Kacau. Biar dia mesra dahulu masakan kita ini sebab kita baru masukkan tomato puree, yogurt dan susu cair. Kita tunggu dia mendidih seketika. Dan tak lupa juga kita masukkan dalam 2 sudu sos cili. Masukkan garam. Sedikit perasa. Kacau. Kemudian kita masukkan sedikit lagi bawang goreng teri. Jadi masakan kita telah sempurna dan siap. Jadi ayam biryani kita telah pun siap. Kepada yang menonton, jangan lupa komen, share dan subscribe. Bye, nanti kita buat nasi dia pula.